Tolong end cepat. Aku ada ada game. Ha? Left game tak boleh. Eh. Ayuh pakai ID ni lah, bang. Lagi satu. Tapi bagi fit main lah. Macam mana aku nak main tu? Eh, masuk ID Aki boleh? ID Aki. Boleh. Suruh dia pakai. Aki tak register. Ah, lantak lah. Dia tahulah yang aku main. Bukan je aku tak main. Eh, janganlah DQ. Lawan lah. Aduh. Ah. Goyang siap DQ. Eh, ni bukan ke? Apa nama timu? Tak ingat aku. Vanstrom pula macam mana? Kali ni Vanstrom pula, guys. Inverse MDL ni kan, Zon? Inverse MDL. Oh, ya ke? Inverse MDL lah. Tak ingat aku. Lawan kuat ni. Tadi pun kuat gak. Tapi jangan risau lah, guys. Kita orang ada. Bagi saya, diorang ni biasa je. Woi, kena arrow. Haa. Deker dikeluarkan oleh seorang Vanstrong. Ui, mati Ailos tu. Dia pergi deker dalam tu pula. Ui, aku dapat assist. Nice, ya. Bukan kejap lagi main ke, Zan? Lama lagi, pukul 9. Hey, what I got yet? Well played, bro. Well played, bro. Well played, bro. Oh no, now I'm mad. Wait, ada dalam game tu, man. Aku kata pukul 9 tu. Ini in-game tu. Pukul 9 last game tu. Ya ke? Kena sebab kalah. Kalau menang tadi tak ada. Mana ada? Ada tu. Man, suruh dia delay je. Eh, sabar. Richie tengah tengok live aku eh. Sabar jap. Lek lu, Richie. Sabar lu, santai-santai. Isap kok lu. Eh, flicker pula kat aku. Eh, pukul 9 lah, guys. Penipu gila. Okay, cukup. Okay, cukup. Surrender lah. Sabar. Richie. Sabar dulu, Richie. Bagi fit main pun aku nak pakai dia pun, Mat. Well played, bro.
Dia kena disqualify pula kita. Wow. Keren keren. MRA pula nak slender. Aduh. Kena tipu eh. Bukan kata 9 tu. Triple kill. Plating. Well played bro. Eh Richie, sabar jadi Richie. Richie boleh sabar. Ni macam mana ni? Jangan sampai. Serang! Monster kill. Well played, bro. Eh, thank you for that, Mikdad, Alfaris, Halia Ketut, thank you for the stars. Kenapa? Eh, dekat rank bang jago pula link aku. Kenapa sampai dekat ni? Tournament tadi. Mat, aku cakap kau mat, aku punya link. Kau bagi ucapan dekat member aku, nama dia Syukur. Eh, Halia Ketuk. Tak reti aku bagi ucapan. Tolong end cepat. Aku ada game. Avoid it or just Hey Chiku guys, kau tak nak pula kau. Bagi saya Chiku ni biasa je. Ni hero logo kat mid. Your team destroyed a turret. Wah! Ah! Ah. Wow! Ha. Kena aero mat. Left game mat. Ha? Left game mat. Left game tak boleh. Eh. Ayuh pakai ID ni lah bang. Lagi satu. Tapi bagi fit main lah. Our turret has been destroyed. Saja je. Ayuh pakai lagi satu bang. Boleh bang? Boleh. Tapi tu lah. Aku bagilah fit main ni kat sini. Atau aku pakai apa lain? Eh, kau hajar betul kau. Ui, lag! What the heck, siap! Eh, patutlah lag aku pergi masuk kat sini.
ambulance. Eh, cepatlah habis. Aki ada. Macam mana aku nak main tu? Eh, masuk ID Aki boleh? ID Aki. Boleh. Suruh dia pakai. Aki tak register. Ah, lantaklah. Dia tahulah yang aku main. Bukan yang aku tak main. Kau nipu Isyam. I don't know myself. Ya, aku tengah live pula. Aduh. Ni miscom tu. Aku yang kan game 9 siap. Avoid it or just undertake. Ha, ini macam mana pula ni? Aku lock je lah. One sword reflects one's thought. Thank you for the star, Pak Ikharis, Omak Azami. Tali. Handphone ni I tengah pakai ID ni. Tak boleh buka. Nanti I lag. Eh, ID. Pakailah phone Dominus. Dominus semua tengah main tu. Dominus tengah main. Oh. Lagi-lagi info siapa yang ada ID? Info yang ada emblem max. Eh, tak payah emblem max. Buat apa aku pakai di yang lagi satu tu. Tapi aku perlukan phone lah. Kau ada phone lagi satu yang 11. Ha, kau buka sini. Ha, dia boleh LL pula. Pelotak dia. Eh, ini kena curi buff aku tadi. Eh, ambil je buff. Lock ni. Ha, aku selama tu aku buat je lock tu. Eh, aku rasa kita nak menang lah. Ni lock ni arm through end ni. Barbar tak guys? Aku main buat je lock tu. Ha, download dulu. Ke ada ID siapa tak? Tunggu. Eh, tak ya. Kan tak end sekejap lagi? Eh, janganlah DQ. Lawan lah. Aduh. Ha. Goyang siap DQ. Eh, berani betul lah. Disqualified je. Haa, dah DQ dah. Apalah. Takpelah, tak ada rezeki kan. Dia DQ team kita orang. Okay. Okay. Balik. Diorang DQ team Geek Fam guys. Berani betul eh. Tak apa. Akan ku ingat. Ha, dah ada sekali pada tu ah. Dari DQ dah, tak ada rezeki. One
I shall regain what I deserve. Sebab kau tim kau DQ. Oh, sebab aku tu. Ya tak apa. Aku akan ingat lah benda ni. Mantap lah geng-geng. Medic DQ. Kiting. Bad boy. You too front. Tournament apa pula? Tournament tu game MY Esports tu. Bucin juga. Betul lah aku ingat malam tu. Eh. Macam betul lah. Let's go. Let's go. Kalau kalah rank ni memang. Tak ada tu aku ingat malam tau. Pukul 9. Asal tak suren. Cuma aku tak nak tu suren. Aku rela tak OT ke je. Tak sorry lah. Miskom. Aku ingatkan pukul 9 tu. Serius. Tapi aku tak tahu tiba pukul 5. Aku tak tahu siapa kalah sebenarnya. Tengok jadual pukul 9 tau. Lock bracket semua. Tiba-tiba pukul 5. Salah aku kot. Salah tengok jadual tak? Kan bukan ke 9 ke guys? Meninggal siapa? There's never a final mission. Launch attack. Ben flip bro. Ben flip bro. Habiskan. Ben flip bro. Ben flip bro. Tidur dulu, malam baby tersam. Mok, tidur dulu mok. Malam apa kita badminton dulu eh. Engkau mok, kau masuk tu dah kena DQ ke tau. Tapi tak apa lah mok. Aku tak tahu dong, tak, memang pukul 5 ke? Bukan ke pukul 9 low bracket kita? Siapa salah ni sebenarnya? Oh, dia tendang. Sebab freestyle dengan bergaya je. Yang baru masuk, selamat datang guys. Jangan lupa like lagi ya stream ni. Sorry lah guys, salah saya kot. Saya tak tahulah. Tapi saya rasa pukul 9. Pukul 6 eh. Takkanlah sebelum match diorang, tak tahu pukul 6. Bayar je zone. Ui, tambah 15 tu.